Ada ke tidak orang boleh pergi ke bulan? Ha. Nak batuk pula lu soalan gini. Jawabnya lebih pada bulan je orang boleh pergi. Tu yang pergi kepada syurga Sidratul Muntaha. Bulan ni nak di langit je. Nampak? Bukan atas langit ketujuh. Langit dunia. Ni langit pertama. Bawah langit kedua, ketiga, keempat, empat, tujuh. Bawah langit pertama ni cakrawala, galaksi. Sistem suria kita ada berapa? 9 planet tak? Ada sistem suria lain, satu matahari, planet lain pula. Ha, jadi kita sini ada bulan di bumi ni. Yang naik ke Isra Mikraj orang ke jin? Ha, boleh naik eh, atas tu. Rasulullah Isra Mikraj orang tu lebih pada bulan. Dah bulan pelik apa? Cuma naik ke bulan walaupun tidak mustahil, tapi tidak pernah orang singgah di bulan. Tak pernah naik lagi. Itu yang sebenarnya. Nampak? Kita sebenarnya telah ditipu oleh Amerika. Tak? Nah, dengan persetujuan Rusia. Pakatan. Rusia tak mampu naik. Kalau mereka naik sungguh tahun 70. Jauh apa? 70? 71. 69 Yuri Gagarin naik ke angkasa. Nah, tahun 70. Nah, 70 pijak ke bulan. Amerika tiga orang, Neil Armstrong nampak dan tiga dua orang. Kalau Amerika naik ke bulan, apa Rusia dah naik tak? Ada Rusia turun ke bulan? Ada tak? Tak ada. Tahun 70. Tahun 70 teknologi dia jet pesen lama. Pakai starter, pakai tami cing. Nampak tak? Learning punya jet mana canggih? Dah apa tak naik? Nampak lagi? Kalau benda kita naik dah sekali, mesti pergi berulang-ulang dah benda dekat. Nak? Kau canggih, kau mudah lagi. Kau dekat, kau boleh duduk lama, siap awak rumah dalam learning. Nak? Tapi oleh kerana pelawak, siapa ke learning tak boleh pergi. Pelawak tu kita jauh tak tahu. Dikeluar, disahkan oleh orang Amerika sendiri, pakar-pakar di sana. Sehingga mereka mengeluarkan satu website. Website ni original. Dia keluar penipuan gambar-gambar di bulan dan barang-barang bulan. Di mana studio dibuat, ada belaka. Hak turun kapal landing tu. Kamera ada dah, nampak turun. Ambo. Dia baru nak turun, kamera ambil daripada bawah. Tak fikir kita. Ceng. Turun. Lepas tu turun hak pertama. Dah kamera, mari mana? Nampak lagi? Neh? Lepas tu tunjuk. Kapal kereta jalan di bulan. Nampak? Haa. Jadi nak naik, tak mustahil. Allah izin, pas pada langit ketujuh boleh naik. Tapi setakat kenyataan wakil sebenar, belum berjaya naik. Disahkan oleh pakar-pakar markas sendiri, pelawak. Tapi buat senyap gitu, tak benar bising, bangau, malu. Macam kejadian Bush yang suruh kejadian rampas kapal terbang dan serang Twin Tower. Bukan Osama Laden. Nampak? Rupa-rupanya, kapal terbang tu yang bawa penumpang dirampas daripada bumi. Duduk dalam duduk tanah. Dia orang ambil steering secara rampas. Faham tak lagi? Menggunakan komputer rapah pemandu. Jadi dia pegang bawa tak boleh. Orang bawah bawa. Nampak? Amerika buat sendiri. Tujuan nak serang negara Islam. Nak tuduh orang Islam buat, lepas tu serang Iraq. Mereka dapat lebih kurang 29 bilion emas dengan harta di Baghdad buat balik ke Amerika. Betul. Nampak? Neh, letak askar apa semua. Rupanya kapal terbang tengah bawa penumpang. Faham lagi? Kita faham macam biasa. Orang bawah ni, pakar-pakar dia rapah pemandu daripada bawah. Nampak? Neh, kokpit tu automatik straight pergi ke di timing dah. Nampak? Faham lagi? Kan boleh kalau kita bawa kereta terbang Boeing ni, bawa penumpang, dipanggil autopilot. Bila siapa naik, dia katakan dia nak 40 ribu kaki tak. Siapa 40 ribu kaki, dia pun tekan auto. Macam saya abang, dia apa? Nampak? Autopilot. Turun pun auto. Ha, gitulah. Rupanya dia rampas dari bawah. Tapi tak bisa bangun. Akhirnya orang mereka sendiri kata, nampak? Ha, kejadian 11 November adalah pelawak.
rancangan Amerika sendiri. Sebab tu pada hari itu semua orang Yahudi yang kerja di Twin Tower bercuti. Tak kena seorang pun. Yang kena orang lain. Nampak lagi? Eh? Ha, jadi tipu dia belaka. Jadi, hak bulang ni tipu juga. Orang tanya Syekh Hasan Sakoh. Bolehkah manusia naik ke bulang? Dia kata boleh jika Tuhan izin. Tetapi sekarang belum siapa pernah naik ke bulang. Ini jawapan almarhum Syekh Hasan Sakoh. Seorang ulama yang tersohor di dunia Islam. Wallahu a'lam.